maksud tersirat lada kuning merah dalam video pengenalan Romel Morales. Pemain naturalisasi negara, Romel Morales secara rasminya menyertai pasukan Harimau Malaya apabila diumumkan menerusi video pengenalan di laman rasmi Southern Tigers. Apa yang menarik perhatian di dalam video berkenaan apabila ia memaparkan Romel Morales sedang membuat hidangan yang menggunakan lada merah dan kuning untuk mengambarkan sesuatu simbolik sebelum ianya dibuang ke dalam tong sampah. Rata-rata peminat menyatakan ianya memberi bayangan kepada seteru utama JDT iaitu Selangor. Ura-ura kemasukan Romel ke JDT sudah menjadi bual mulut penyokong apabila pemilik JDT, Tunku Ismail mendedahkan perkara itu dengan menyatakan Romel bakal menyertai JDT selepas tamat Piala Asia nanti. Romel tampil cemerlang musim lalu dan kemudian berjaya dinaturalisasikan untuk aksi bersama skuad kebangsaan. Penyertaan Romel ke JDT boleh dikatakan sangat menarik kerana JDT kini sedang memperkuatkan bahagian serangan untuk menghadapi saingan ACL musim ini. Adakah maksud lada merah kuning itu adalah sebagai amaran kepada Selangor bahawa JDT akan terus mendominasi Liga Malaysia musim ini? Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.